Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat sizzling mee yang macam makan dekat food court tu. Tapi bukan makan tengah hari eh. Awas, jom kita start. First, tumis 5 ulas bawang putih, 3 biji cili kering yang dia masukkan halia sebesar ibu jari. Pasal korang tumis kejap lah sampai dia naik bau. And then baru kita masukkan ayam. Bukan itik, bukan serati. Kita guna ayam. Letakkan 1 sudu sos tiram kacau-kacau. Baru masukkan 2 hingga 3 cawan air. Pasal bila dah mendidih, gelup-gelup-gelup, korang masukkan setengah cube pati ayam, black pepper and the cendawan. Yang ni aku guna dalam satu cawan lah. And then masukkan 1/3 cawan kicap manis, 2 sudu tepung jagung yang dah kacau dengan air. And then minyak bijan sikit je untuk bagi dia naik bau. Lepas tu siap lah kita punya kuah sizzling ni, boleh letak ke tepi. And then kita perlukan mi kuning Numi Gardenia. Numi ni sedap sebab satu, dia tak masin. And second, dia tak ada rasa kapur. Okay, korang ambil segenggam mi kuning Numi, letak dalam kuali. Lepas tu letakkan kuah sizzling yang kita dah buat tadi. Letakkan sayur, baru hidupkan api. And bila dia dah sizzling cantik macam ni, letakkan telur sebiji. Siaplah. Lepas tu korang boleh pecahkan telur tu, gaulkan dengan mi and also kita punya ayam sizzling semua tu. Oh, sedap weh. Dia rasa macam vibe kat food court tapi duduk kat rumah. Selamat mencuba. Sedap.